Hello you all, I was kembali lagi this week dalam gossip mosip Nadi at One. You all mesti tengah sibuk pergi jalan-jalan kan? Maklum lah long weekend katanya. So minggu ni, I was paling nak cakap pasal Syakilla Salni ni. Nama dia ni kembali hangat this week you all. Semua sebab dia tak berjaya bertanding dalam kejohanan K1 Jepun yang menawarkan slot ke Sukan Olimpik Tokyo 2020. Persoalannya yang buat awak terfikir-fikir ni, Markov kata sebelum pergi Thailand hari tu, berat badan dia 55.8kg. Tetapi kenapa dah lepas pergi training kat Thailand dan terbang pergi Jepun, tup-tup dia tak boleh masuk bertanding ke Johanan K1? Like what? Apa jadi benarnya dekat Thailand tu? Ni yang menimbulkan tanda tanya and pemikiran kreatif bukan sahaja kat off, tapi kat semualah. Like, what is this, Syakilla? Aos juga tak nak lepaskan peluang untuk congrats crush forever Aos. Siapa lagi kalau bukan pemandu racing Warren Tan yang selamat mendaftarkan perkahwinan dengan gadis pilihan hati dia selepas 10 tahun bersama-sama you all. Aos doakan Warren selamat menempuh alam baru. You will be my forever crush lah Warren. Aos pun nak juga congrats happy anniversary dekat Bergu Badminton Campuran Negara Chan Pen Sun yang sambut anniversary yang ke-9. Congrats Pen Sun. Yang ni Aos betul-betul tak boleh move on lagi. Pasal play badminton juga. Siapa lagi kalau bukan Datuk Lee Chong Wei? Jealousnya lah hai Aos dengan Datuk Lee Chong Wei ni. Dia pergi honeymoon dengan Datuk Wong Miu Chiu you Aos. Pergi Maldives pula tu. Ouch. Tempat favourite Aos nak pergi ni. Tak bila Aos nak pergi tak tahulah. Akhirnya Datuk Chong Wei pergi juga honeymoon yang dinanti-nantikan. Tapi yang buat Aos touching sikit, kemensyahdu ayat caption Chong Wei ni dekat gambar-gambar yang dia up ke IG Instagram dia. So sweet. Hari Isnin lepas juga, kan Datuk Hamidin Mama Amin, dia ketuai senarai penerima anugerah Panglima Jasa Negara PJN yang bawa gelaran Datuk sempena Hari Keputeraan Rasmi yang di-Pertuan Agong. So, seorang lagi yang dapat anugerah juga ialah atlet Bina Badan Negara Syarul Azman Mahin yang dapat pengiktirafan selepas dianugerahkan Kesatria Mangku Negara KMN. Di atas jasanya, harumkan nama negara. Congrats pada Datuk Midin and Mike Mahan. Last kali, Aos tak ada masa banyak ni. So, Aos kena pindikkan gosip-gosip Aos. Aos betul-betul tak tahan pasal seorang budak hisap rokok kat stadium ni tau. Habis viral gambar seorang budak ni, dia duduk smoking masa satu perlawanan amal ni. Sekali rupanya, yang disangkakan budak itu bukanlah seorang budak you all, tetapi bapa budak yang berumur 36 tahun you all. Baby face mukanya. Awet muda benar rupanya. Jealous Aos. Aos pun nak baby face macam ni juga. Macam mana lah tak heboh kan sebab ingatkan budak. Okeylah you all. Aos tak ada banyak masa macam Aos cakap tadi. Jumpa lagi di Nadi at One. Stay healthy you all. Take care. Ciao.